Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, nak buktikan bagaimana A tambah B kuasa 2 menjadi gini. Jadi A kuasa 2 tambah 2AB tambah B kuasa 2 dengan mudah. Iaitu dengan buat gambar rajah macam ni. Okey, buat petak. Tu bagi kepada 2. A1, B1 dan A1, B1. So, bila nak A jadi kuasa 2, A kuasa 2. AB. So, BB jadi B kuasa 2. So, kira ada berapa? A kuasa 2 ada 1. AB ada 2. B kuasa 2 ada 1. Ha, jadi. Okey, contoh untuk kuasa 3 pula. Okey, bagaimana nak buktikan A tambah B kuasa 3 sama dengan A kuasa 3 tambah 3 A kuasa 2 tambah B tambah 3 AB kuasa 2 tambah B kuasa 3. Senang je. Buat graf yang sama. Cuma setiap kotak dia bahagi 2. Iaitu, lepas bahagi 2, kotak atas bagi A, kotak bawah bagi B. Kotak atas bagi A, kotak bawah bagi B. Maka bila A, jadi A kuasa 3. A, B, A kuasa 2, B. A, kuasa 2, B. Dan seterusnya, macam B, A, kuasa 2, B. B, A, AB kuasa 2. Dan seterusnya sampailah pada B, B kuasa 3. So, kita kira akan dapat ada 1 A kuasa 3. Okay, straight line ni dia sama. Khas untuk yang ni je, kuasa 3 je. So, ada 1, 2, 3. So, ada 3. Ni ada 3 juga. 1, 2, 3. So, ada 3. Ni ada 1. So, ada 1. So, boleh buktikan. Bagaimana untuk kuasa 4 pula? Okay, untuk kuasa 4. Kuasa 4 bersama. Bila dapat A kuasa 4, contohnya A tambah B kuasa 4 sama dengan A kuasa 4 tambah 3 A kuasa 2 kuasa 3 B tambah 6 A kuasa 2 B kuasa 2 tambah 3 A, B kuasa 3 tambah B kuasa 4. Ok, bukti dia. Buat petak juga, besar sikit. Besar sikit petak. Ok, bahagi kepada 2. Macam masa tadi, permulaan tadi. A, ini B. Ini A, ini B. Ok, ini untuk kuasa 2. Untuk kuasa 3, bahagi 2 setiap kotak ni. Kuasa 3. Untuk kuasa 4, setiap kotak ni bahagi lagi 4. Contohnya, ok, ni kotak atas kotak. Okey, atas kotak untuk A, bawah kotak untuk B tu. Ni kotak untuk A, bawah kotak untuk B. Okey. Bila bahagi 2, atas kotak A ni adalah kotak A, ini kotak B. So ni jadi AA, ni jadi AB, ni jadi AB, ni jadi BB. Okey, buat benda yang sama. Bahagi 2. Bahagi 2 lagi. Contohnya okey, atas kotak A, bawah kotak B. Ingat eh? So bila atas kotak A, AA, AB, AB, BB. Ini sama. AA, AB, AB, BB. AA, AB, AB, BB. Okey, maka bila dah combine yang ni dengan yang luar ni, jadi AA, jadi A kuasa 4. AA, AB, buat lagi. AA. Lepas tu buat lagi. AA. Ini AA. Ini semua AB. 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 Ini AB juga. AB. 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 Ini BB. So kat tu semua tambah BB. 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 Sekarang kita kira. Ada berapa yang A kuasa 4? Ada 1. Ya, satu. Okey, ada berapa A kuasa 3 B? Ada 3 A atau B? Ini ada 1. Ada 1. Ada 2. Mana lagi? Ada 3. Okey, tak ada dah. Yang ada 3. Oh, silap. Ini 4. Ini pun 4. So, ada 4. Okey, maaf eh. Dia kalau kira balik, atas ni jarak 4 sebenarnya. Sebab dah kira tadi. So, dapat ada 4. 1, 2, 3, 4. Okey, habis.
Sekarang kira untuk yang A kuasa 2, B kuasa 2 pula. Yang ada 2A, 2B. Ada 1. Ada 2. 3. 3. 4. 5. 5. 6. Tak ada dah. So ada 6. Betul kan? Ada 6 eh? So jadi kita kira yang A, B kuasa 3 dah ada 4. Yang dah kira kita pangkah. Okay, A1, B3 mana? A1, B3. 1, 2, 3. Ini 1, 2, 3. Ha, dapat. Betul lagi nak 4. Ada A1, B3 kan? So, ada 4. Yang dah kira, kita pangkah. Ada 4 eh. Okay, B4 ada apa? Ada 1 je. Ha, so, dapatlah kuasa atas ni. Okay, sama juga untuk kalau kita nak buat kuasa 5. Just bagi 2. Itulah perangan dia. Lagi bertambah kuasa dia, lagi kita kecilkan lagi dimensi tu. Untuk mudah penilaian. Okay, sekian, terima kasih.